Terdapat kartel beras putih tempatan membabitkan 4 hingga 5 syarikat di negara ini yang dipercayai bertindak mengawal jual beli padi dan makanan rujuk itu sehingga berlaku kekurangan bekalan di pasaran serta peningkatan harga. Bergula lelaki negara Aaron Chia dan So Wu Yi hampiri gelaran pertama All England selepas mengesahkan kemarahan ke final tumpaskan gandingan Taiwan Li Jihui dan Yang Po Suan. Menunggu mereka di final malam ini ialah pasangan dari Indonesia Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto. Seorang pemandu bas ekspres rentung apabila bas yang dipandunya terbakar selepas terbabit kemalangan dengan sebuah trailer di lebuh raya utara selatan arah gurun. Bagaimanapun, 6 orang termasuk pembantu pemandu bas dan 4 penumpang selamat. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.